Operasi tersebut telah berjaya menahan dan menangkap 3 lelaki bangsa India warga tempatan berumur antara 39 hingga 41 tahun yang tangkapannya melibatkan kita telah memberhentikan motor lori di tepi jalan Pulau Lumut, Shah Alam, Selangor. Suspek yang kita tangkap yang pertama ini berperanan sebagai pencuri motor lori. Dia mempunyai 11 kes di bawah Seksyen 379 berbagai kesalahan jenayah dan pernah ditangkap bawah Akta Pencegahan Jenayah. Kemudian berdasarkan kepada maklumat suspek pertama, kita telah berjaya menahan suspek kedua berdasarkan maklumat yang diberikan di Rawang Industri yang berperanan sebagai pembeli motor lori suspek pertama, iaitu sebuah motor lori yang dicuri, 12 buah motor lori juga, satu forklift, satu bongkar enjin yang terdapat kesan gangguan tempered yang cuba untuk menukar nombor-nombor motor lori yang dicuri asal, dan enjin dirampas. Suspek kedua mempunyai 4 kes Seksyen 379 dan pelbagai kesalahan dadah. Manakala suspek ketiga, hasil maklumat daripada suspek pertama dengan kedua ditangkap juga berdasarkan maklumat yang diberi di Taman Seri Indah Bestari Jaya Selangor. Ketiga-tiga suspek ini berperanan sebagai pencuri motor lori dan pembantu pada suspek pertama yang sebelum ini. Rampasan melibatkan sejumlah 3 buah motor lori yang dicuri. Rampasan juga melibatkan selagi tambahan 12 motor lori, satu buah forklift, dua bungkah enjin yang terdapat kesan gangguan pada nombor chassis dan nombor enjin yang telah rampas. Laporan kehilangan 3 buah motor lori adalah satu kes di bawah pentadbiran Subang Jaya, 2 kes di bawah pentadbiran IPD Kelang Selatan. Dalam operasi tersebut juga telah merampas muatan motor lori yang menggunakan berbagai jenis barangan kiriman Shopee yang telah dilaporkan hilang. Ada barang-barang kiriman Shopee yang dilaporkan hilang dalam motor lori tersebut. Laporan polis sedang disemak bagi mengenal pasti penglibatan ahli-ahli sindiket ini. Dan untuk makluman saudara-saudara, nilai rampasan keseluruhan pihak JSJ yang dibantu oleh pihak polis Selangor berjumlah RM2,800,000 lebih.